guys, welcome to YouTube channel. Si YouTube pa naman ito, magandang chikit, click ang like, kaya naman buli. Mayroon ibihin isli ko siya. Kiki, mayroon didi kipartehan! Isli! Isli pakira? Pakiras ka? Okay guys, ako yung mga doktor to. Tanihan na ang buli ako. Or na, or be gift nili. Just come look, kaba na yung next video, mga friends. Nabili ka lang. Oh, chikit siya lang. Rookie, rookie. Pwede siya, diglati him. Sab sa pehle. In na, unboxing case. Kili ka, jarwa din ha, didi. Ay, ito masti. Masti, masti. Or, didi, bahar bhi se, wo, rapu ka jya, pullan doon. Didi, ap sko ka. Friends, abhi khali yun pehle. Sab sa pehle, friends ko khila dijiye. Mama na, hima bhi tim. Kya khurin ga? Kena membeli tak? Kena membeli tak? Oh, mam doi. Mam. Ya lho kah? Ya, ini merah nam. Ya, saya kasih kanan lah, ya. Oh, ya biasa. Thank you. Welcome. Guys, ya. Coklat sini. Ya, pasti kamu di kalitem. Kala. Ale! Meru? Mama, ayo pinang agak tak sedap kui. Ayo aja kamu. Ini ha, mera, gift. Jadi hamlo gift kahre teh, ada lebih. Mana dia teh? Mera lo itu na, deh mana. Oke. Gilung, gilung. Ya gilung kah? Budi kesian dong. Mana di stempa? Kanku memilih tu kan kalah. Oh, memilih tu macam mana? Diseruri exam katanya. Ibit kelana. Kebab. Kau nak tu kala? Ia deko. Ia he gift. Kiskai wo. Guna? Deko. Guna. Ayah. Dan megiri. Kau di sapa nak? Kena. Ayah. Ben kita ni. Oh, dia bayar belum guna. Mungkin dia belum mimpi tak kena. Eh, dekat. Dah, ya, Angel Didi. Ibi, Mai. Diku, eh. Diku. Ayolah, ya. Udah, ya. Udah. Udah, ya. Ay. Kelah. Ini. Ini, ya. Ini, ya. Ini, ya. Bye, guys. Bye.